nak tuntut lagi pada dia, kan? Bagi maaf aja lah, selesai masalah. Jadi ini perbandingan yang perlu kita faham. Kemudian di antara sedekah pada siapa lebih utama? Ini kita perlu faham. Sedekah pada fakir, pada miskin, pada anak yatim, kepada penuntut ilmu. Sedekah yang lebih tinggi pahala itu ialah kepada penuntut ilmu. Tapi orang banyak tak faham. Orang nak nanti juga beasiswa kerjaan ataupun pinjaman, kan? Zaman dahulu orang berburu-buru memberi sedekah pada penuntut ilmu. Sebab itu banyak lahir ulama-ulama besar, imam-imam mazhab. Mereka itu senantiasa menuntut ilmu walaupun dah umur tua. Maka banyak orang bagi sedekah pada dia. Kenapa? Karena orang nak pahala sedekah pada penuntut ilmu. Dan dia boleh bagi pada orang lain pula, kepada murid-muridnya pula. Imam Syafi'i, dia menuntut ilmu kepada Imam Malik. Satu masa dia melawat kuda-kuda yang banyak yang orang hadiahkan kepada Imam Malik. Imam Syafi'i menyebut kekaguman dia kepada kuda itu. Engkau mau? Kata dia. Dia diam aja. Nak keluar daripada kawasan kandang kuda itu, kata Imam Malik, ini semua engkau punya. Ambillah semua sekali. Semua kuda Imam Malik itu dibagi pada Imam Syafi'i. Kemudian Imam Syafi'i balik ke Mekah, daripada Madinah balik ke Mekah, bawa semua hadiah-hadiah ni. Dia buat khemah. Maknya kata Syafi'i, aku tidak mau terima kamu. Mak dia tak mau terima dia. Kenapa? Aku suruh pergi nuntut ilmu. Aku bukan mau harta. Aku dengar kau balik harta bergudang-gudang, kuda banyak puluh ekor. Kau balik dengan binatang itu semua, dengan harta aku tak terima. Kau balik dengan ilmu aku terima. Dia terpaksa buat khemah di luar kota Mekah. Habis semua dia bagi pada orang, dia balik dengan ilmu, baru diterima oleh maknya. Ini ibu yang luar biasa. Ini ada setengah mak kalau tak bawa duit segudang, ini bukan anak aku, kan? Anak pun merompak mencuri mana-mana, bawa balik ke mak dia. Alhamdulillah, kata mak. Lagi luar biasa. Jadi daripada beri sedekah, beri hutang lebih utama. Ingat, daripada bersedekah kepada fakir, miskin, anak yatim, kepada penuntut ilmu lebih utama. Namun sekarang orang nak bagi sedekah kepada penuntut ilmu agama saja. Ini satu kesalahan lagi. Kalau orang belajar engineering, belajar perubatan, orang tak mau bagi sedekah. Orang kata itu dia dah dapat beasiswa kerjaan. Ini menunjukkan masyarakat tak faham yang namanya ilmu fardu ain dan fardu kifayah. Fardu ain itu yang mengesahkan ibadah, yang mengesahkan muamalah dan munakahah. Tapi yang fardu kifayah, itulah jadi doktor, fardu kifayah. Di tengah masyarakat, ada masyarakat Islam tak ada doktor, berdosa semua seluruh masyarakat. Sebab umat Islam perlu juga rawat kalau dia sakit. Kemudian tak ada pakar ekonomi, berdosa seluruh masyarakat. Kita perlu lahirkan pakar ekonomi. Kalau tidak, ekonomi kita digulung oleh orang kafir. Sama dengan KK ini dulu, kampung orang Melayu semua ni, orang Islam ni, sekarang semua dah jadi kampung Tionghoa semua. Kenapa? Kita tak melahirkan pakar ekonomi. Kita duk fikir nak jadikan wali. Waliullah, kita harap keramat dia. Cina tak main keramat dia, dia bawa semua gudang-gudang perniagaan dia, habis semua dia sapu. Kenapa? Kita tak belajar ekonomi. Ini kesalahan kita dalam memahami Islam. Jadi kita tak dengar dulu ada ulama di sini yang pakar ekonomi, tak ada. Adalah keling-keling Pakistan, satu dua Arab, satu dua yang menega-menega. Itu pun tak boleh lawan Cina. Jadi wajib bagi kita melahirkan pakar ekonomi, ahli bisnis. Begitu juga dalam segala bidang ilmu yang diperlukan oleh manusia. Itu adalah menjadi fardu kifayah. Ma la yatimul wajib illa bihi fahuwal wajib. Tidak sempurna hukum perintah wajib kecuali dengannya, maka dia jadi wajib. Contohnya gini, ambil semayang wajib, ya? Menutup aurat wajib untuk semayang, tak boleh semayang telanjang, kan? Maka beli kain jadi wajib, dan kain dibuat daripada kapas, tanam kapas jadi wajib. Memproses kapas untuk jadi kain jadi wajib, buka kilang kapas jadi wajib. Tak ada kain, kena import kapas, kain jadi wajib. Di rangkaian wajib itu sampai kepada tanam kapas, sampai memiliki ladang kapas. Sebab tu umat Islam masa dulu maju bermula daripada semayang sampai buat sorban, buat jubah, dia buka ladang kapas. Habis semua tanah di bumi ini jadi milik orang Islam. Kerana
asal daripada wajib sembahyang. Begitu juga soal air. Ambil wudu adalah wajib, tak boleh sembahyang tanpa wudu. Maka menyediakan air jadi wajib. Pasang pipe air jadi wajib. Maka membangun perusahaan mengalirkan air daripada sungai ke rumah orang tu jadi wajib. Kalau itu umat Islam miliki, umat Islam kaya raya. Cuba lihat sekarang, harga air berapa? Harga air berapa? Siapa yang memiliki perusahaan-perusahaan ini semua? Semua bukan Islam. Kalaupun bawah kerajaan yang peras rakyat. Ini yang kita kena faham. Dulu Rasulullah selesaikan semua ini dengan cara anjurkan Sayyidina Utsman beli telaga Yahudi. Kemudian setelah dibeli oleh Sayyidina Utsman, air itu bagi free kepada kaum muslimin waktu itu. Sebab barang yang milik bersama umat ini diantaranya air, udara, itu milik bersama. Tak boleh kita cakap udara ni kawasan ni aku punya, engkau jangan menyawa sini. Begitu juga air. Ini air aku punya. Engkau tak boleh minum di sini. Oh, tak boleh gitu. Air adalah Allah Ta'ala punya. Itu hak milik bersama. Tapi sekarang dah diolah untuk jadi grup tertentu dah boleh cari makan dengan kaya raya di atas air. Sepatutnya dia jadi fardu kifayah kaum muslim. Patutnya masjid yang urus itu, sebagaimana masjid Nabi mengurus air untuk kaum muslimin Madinah. Seterusnya di antara ikut suluk dan pergi jihad. Tahu suluk di sini tak ada, di Sabah ni tak ada. Di Indonesia ada, iaitu orang ambil masa 40 hari duduk dalam kelambu zikir aja. Dia mula biasanya 10 hari sebelum Ramadan, berakhir ujung Ramadan. Jadi 10 campur 30 hari jadi 40 hari. Itu satu hari boleh cakap dengan orang 3 patah aja. Jadi kalau kita jumpa dia, Assalamualaikum, dia diam. Sebab dia nak kira ni, aku ni kalau kesepatah 2 masuk 3 patah batal. Kita tak ada acara ni, tak ada di sini. Acara suluk-suluk seumpama ini tujuannya untuk membersihkan rohani, untuk bersihkan hati yang berkarat. Disiplin ni mereka buat sendiri. Dalam Rasulullah tak ada benda ni. Kalau kita banding dengan jihad dakwah, mana lebih utama? Sebab itu kena faham. Kiranya kita dah tak ada pekerjaan lain, nak duduk dalam gua seorang diri, masyarakat dah baik, sejahtera, tak apa. Tapi kalau masyarakat masih rosak, macam-macam maksiat mungkar, kita perlu cegah kemungkaran itu. Kita mesti terjun ke tengah masyarakat, dakwah, jihad kalau perlu. Ini berjahat je berani, berjihad tak berani. Macam mana? Sebab tu rosak masyarakat kita. Ini akibat daripada tak tahu fiqh yang mana lebih utama, yang mana tak lebih utama. Jadi saudara-saudara, di sini penjelasan yang saya bagi, saya sudah mudah faham. Sudah mudah faham. Dan akibat daripada tak faham ini, maka rosak tatanan masyarakat Islam, hingga menjadikan yang utama tidak utama, yang menjadikan yang tidak utama itu utama. Di antara contoh yang lain yang sering berlaku, yaitu orang yang meluk agama Islam. Ini mu'alaf ni. Kemudian dia berhadapan dengan ibu bapa. Dalam Islam, ayat jelas diberi petunjuk, kalau ibu bapa nak ajak kembali kufur, jangan ikut. Tapi kamu hendaklah buat baik dengan dia. Jangan bertumbuk dengan dia, jangan bergaduh dengan dia. Itu nak kena ingat. Banyak terjadi bila dia masuk Islam, dia bergaduh dengan mak paknya. Kecewalah mak bapak, kan? Sedangkan dalam Islam diperintahkan wabil walidaini ihsana, dengan dua ibu bapa hendaklah buat baik. Apapun kena balas baik, jangan balas jahat. Dia nak ajak kafir, jangan. Itu tolak, tapi tolak dengan cara yang baik. Ini diantara yang sangat diutamakan oleh Islam. Sebab itu di masa dahulu Islam itu cepat berkembang. Kenapa? Anak-anak yang Islam ini lebih baik daripada anak dia yang tetap kekal dalam kafir. Karena akhlak itu diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi janganlah karena demi dia dah jadi orang Islam, dah bangga dengan Islam, mak pak dia ni calon ahli neraka, dia bergaduh je dengan mak pak dia. Tak boleh. Itu dilarang oleh syariat Islam. Begitu juga ada anak-anak muda yang masuk fakulti ekonomi, yang political science, masuk ke pertanian. Tiba-tiba dia terkena dengan pengaruh dakwah, buat keputusan berhenti belajar, pergi khuruj ke India, ke Pakistan, ke mana-mana, tinggal. Kenapa? Ini ilmu dunia yang saya belajar, ini ilmu akhirat, tempatnya di surga. Itu tak kena. Kenapa?
ilmu pertanian, ilmu perubatan, ilmu apa segala-galanya ilmu yang disebut keduniaan itu alat untuk membangun kehidupan. Ilmu ya untuk dakwah ini boleh dibuat secara fardu kifayah. Kalau dakwah-dakwah lain buat, kita jangan terjun di bilangan itu. Kita belajar betul-betul ilmu ini, dapat apa nama ilmunya, dapat sijilnya, kita bekerja. Gajinya itu nanti kita guna untuk membantu gerakan dakwah, ataupun boleh kita guna untuk biaya dakwah kita sendiri. Macam mana kalau dia berhenti universiti, dia masuk ke grup dakwah, pergi sana pergi sini, tak lulus, kemudian nak kahwin pun tak ada duit. Akhirnya dari masjid ke masjid je lah hidupnya. Ini salah. Kesalahan seumpama ini jangan dilakukan. Jadi Islam telah tunjuk cara-cara yang tepat dan benar, dan kejayaan telah dirangkul oleh orang-orang sebelum kita, sebab mereka tahu mengutamakan mana yang lebih utama dan tidak utama, membiarkan tidak utama, dikebelakangkan yang mana tidak utama. Jadi saudara-saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya cukup fiqh yang saya sampaikan pada malam ini. Jadi tak ada cerita hukum wudu, air, setelah batal, tak ada. Kita ambil dasar-dasar lebih dulu, tahu permasalahan, dan moga-moga kita pilih yang terbaik. Sekian, wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ada apa pertanyaan? Ada persoalan sekarang di Facebook nih. Ya. Tengah panas. Jadi sekarang ini Anda ada kemukakan satu gambar masjid di kawasan Betunggung, yang mana tiang dia lantainya rukun lah. Dan kita dalam ayat yang di atas itu kita beritahu bahwasanya Masjid Ansarullah ini adalah tanggung jawab Islam lah, semacam memperbaiki dan sebagainya. Kemudian ayat yang kedua itu kita jelaskan, oleh kerana itu adalah di kawasan MP Dr. Maximus sebagai wakil kepada kerajaan, dan kerajaan pula telah memperuntukkan ratusan juta peruntukan. Jadi ada beberapa pendapat di sini. Kata sebahagian tu, untuk apa kita minta kepada kerajaan? Lebih baik kita pungut duit setiap Jumat. Itu satu. Yang sebahagian lagi berpendapat bahawasanya kerajaan wajar untuk menangani masalah itu tadi, memperbaiki. Jadi mana satu yang utama itu, kerajaan kah ataupun masyarakat setempat tu? Sedangkan dalam masyarakat setempat, di kalangan golongan yang fakir, contohnya kaum nelayan, kan, yang sebahagian lagi bertani, dan untuk membangunkan masjid itu tadi mungkin boleh, tapi mungkin puluh tahun. Sedangkan dalam sistem sekarang Malaysia ini, dia ada peruntukan. Jadi mana satu yang utama itu? Minta. Dia begini, tidak ada satu ayat Quran yang mewajibkan mana-mana kerajaan buat masjid. Yang ada ialah wajib sembahyang. Aqimus shalah wa atuz zakah. Masjid itu usaha sendiri. Sebab itu Rasul nak bangun masjid yang pertama, Masjid Quba, dia dengan sahabat pacak kayu, di situlah dia sembahyang. Masjid Madinah, Rasul ajak masyarakat. Masyarakat dan masing-masing menyumbang apa yang dia ada untuk buat masjid itu. Begitulah masjid yang tumbuh di negara-negara Islam. Masyarakat mau menyumbang sendiri. Sebab itulah mereka rasa sayang masjid itu. Sebab masing-masing tahu tiang tu saya punya, bata ni saya punya, semen ni saya bagi 100 kampit, kan, zinc saya punya. Jadi dia rasa sayang ni rumah Allah yang dia turut menyumbang, maka dia ingin untuk selalu berada di rumah Allah itu. Tapi kalau yang buat itu kerajaan ambil cukai, entah cukai babi, cukai anjing, cukai judi, cukai pelacuran, cukai macam-macam, kan, gabung semua sekali, kemudian gaul jadi halal, buat masjid. Jadi dia punya daya